panas tetapi tak lekat-lekat. Tak ada bulu-bulu lah munyo. Hanya panas-panas-panas-panas apa meletup. Satu lagi awak nak buat, awak boleh. Betul? Lampu setengah jam. Ingat pesan saya, lampu setengah jam bukan begini. Saya laju. Tetapi awak perlahan-lahan. Lawan. Lawan setengah jam. Okay. Itu yang sebelum ni. Jadi tak adil lah sebelum ni. Tetapi awak patut lawan setengah jam ni, jarak yang sama tetapi awak lawan setengah jam ni awak tonyo. Dia melekat, rapat sangat. Bila rapat, pam, meletup. Kenapa meletup? Saya tengok dia pusing kan. Rupanya dia bukan pusing, dia ke depan ke belakang, depan ke belakang. Dia ingat pusing. Pada ke depan ke belakang enggak? Ke depan dia terapat meletup. Ha, itu puncanya. Tapi biasanya awak buat, dia dah lebur, patutnya awak maju ke depan. Yeah. Awak lambat maju ke depan. Patut lebur je, awak tindak cepat-cepat. Lebur cepat-cepat, gerak. Tapi awak lambat, betul-betul, pam, meletup. Bila kawan, ni sebelah-sebelah, dia satu gas. Satu gas yang sama, balang yang sama. Bila kawan dia meletup, pam, meletup. Ataupun dimatikan, matikan. Kawan yang sebelah, yang gas.